Tak salah nak kahwin dengan warga asing, tapi yang salahnya bila mana perempuan Malaysia ni senang sangat dipergunakan. Perempuan Malaysia ni memang dah kemaruk sangat ke nak kahwin dengan lelaki warga asing? Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung dengan cara like juga subscribe. Warga asing ataupun pendatang asing di Malaysia yang menyalahgunakan izin tinggalnya ternyata sampai hari ini masih menjadi polemik bagi masyarakat Malaysia. Bagaimana tidak, pendatang asing ini menyalahgunakan dengan cara berniaga yang seharusnya tidak boleh, dan keberhasilan dari usaha pendatang asing ataupun warga asing di Malaysia ini justru memperdaya perempuan-perempuan Malaysia. Ini jadi masalah bagi warga Malaysia. Dan seperti apa videonya, langsung saja kita akan lihat sebelum kita berkomentar. Perempuan Malaysia ni memang dah kemaruk sangat ke nak kahwin dengan lelaki warga asing? Hari ni kalau korang jalan dekat Nilai 3, Pasar Borong Selayang, korang akan perasan yang ramai peniaga adalah warga asing. Kalau mereka ni pekerja saja, kita okey. Tapi masalahnya mereka ni adalah tokek dan dah ada yang jadi jutawan pun dengan berniaga. Lepas tu mereka ambil pula rakyat Malaysia untuk bekerja dengan mereka. Jadi salah siapa sebenarnya ni? Salah perempuan Malaysia yang kemaruk sangat nak kahwin dengan warga asing sampai mereka tak sedar sebenarnya mereka ni sedang dipergunakan. Bukannya tak ada kes, banyak sangat kes. Dijanjikan bulan dan bintang, diberikan ayat yang manis-manis semata-mata untuk dapatkan visa, dapatkan lesen perniagaan. Tapi lepas dah dapat tu, diabaikan, ditinggalkan macam tu saja. Tak salah nak kahwin dengan warga asing, tapi yang salahnya bila mana perempuan Malaysia ni senang sangat dipergunakan. Dah dipergunakan, lepas tu salahkan kerajaan. Kata kerajaan tak buat usaha untuk banteras hanya masalah dimanfaatkan perniaga warga asing ni. Kalau kita tengok Jabatan Imigresen Malaysia, hampir setiap hari mereka buat pemantauan dekat hotspot, penangkapan, penutupan kedai, dan even mereka dah warning kalau ada orang Malaysia yang sewakan tempat mereka untuk warga asing berniaga, lesen mereka ni akan ditarik. Tak guna kalau Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution dah gerakkan immigration untuk betul-betul banteras isu peniaga warga asing ni, tapi kalau akhirnya korang sendiri yang menjadi duri dalam daging, ajak atau mengalu-alukan peniaga warga asing ni untuk semakin berleluasa dekat Malaysia ni. Kalau masalah ni kita tak boleh nak banteras, jangan terkejut kalau 5 ke 10 tahun lagi dah terlalu ramai peniaga warga asing, kita sebagai warga Malaysia sendiri akan merempat dekat tanah air kita sendiri. UNK boleh berniaga ke? Dia ke martabak ini. You ada UNK ke? Mana tengok you punya UNK? Lesen tak ada, enjin tak ada. Suka-suka je kau buat martabak. Jadi di BKL, bila kau nak datang? Tengok muka sikit dah. Bila kau nak datang ni di BKL? Besok kau tak datang, aku buat wartawan di BKL. Tu nak keluarkan UN card, tak betul tak tidak tu. Engkau ada UN card, engkau bukan boleh berniaga. Suka-suka engkau je. Kita rakyat Malaysia, saya sabar TBT lah. Kalau macam ni ya, berniaga macam ni, kalau orang Malaysia berniaga, terjadah hampa ada balas main angkat dah. Orang rakyat tempatan tak kira Cina, Melayu, India berniaga, hampa ada balas lah angkat. Macam-macam hampa main rampas rakyat Malaysia punya perniagaan, hampa beritahu orang atasan. Di sini hampa buta mata. Gila, sembelih ayam dalam premis. Sembelih ayam kat market, nak sembelih ayam pun tak boleh. Mereka boleh sembelih ayam. Rata-rata bosnya ini ya, bukan orang tempatan. Ini taktiknya warga asing ya, dari berjualan kecil-kecilan dulu. Ngumpulin modal. Dia tak minta you bagi?
Ini dagang balon ini. Bagi saya tak tahu, bukan saya nak. You bagi kat dia. Bagi? Saya tak nak, saya bagi kat dia. Abang angka tu bagi. Bukan demi tahun. Apa? Angka tu bagi bukan, ambil lah. Ha. Kenapa you ambil? Kenapa you ambil? Tadi you bagi dia? Kenapa you bisnes macam ni? Jawab dengan saya dulu. Kenapa you bisnes macam ni? Sini dulu. Kalau orang tempatan mungkin nggak mau. Kak, terima kasih Kak. Terima kasih. Okey, jom. Jom. Okey, jom. Okey, terima kasih. Dia tak ada cakap nak beli pun. You bagi dia kan. Terima kasih lah. Jom. Jom. Terima kasih lah. Ni dia. Kau nak berniaga macam tu lagi? Apa tak? Kesian kat dia. Kamu nak berniaga elok? Kau bagi kat dia, lepas tu kau minta duit? Tak, anak aku tak kisah pun. Dia tak minat pun mainan. Apa tak kau bagi balik? Kan? Kenapa dia minta balik? Kau malu lah? Terima kasih. Terima kasih Aunty. Terima kasih Aunty. Janganlah abang. Boleh ada bagi dia, terima kasih. Dia tak minta apa korang yang bagi, terima kasih. Aunty tu baik dia bagi. Tapi kau bagi, kau pandai-pandai je bagi kan. Itulah lain kali jangan berniaga macam tu, faham? Immigration dia buat tak tahu perkara macam ni. Orang Bangladesh, orang Pakistan, orang daripada India datang sini tanpa permit, tanpa lesen, tanpa punya apa-apa dokumen. Tengok bila kita datang dia orang semua lari. Tengok barang dia tinggal macam ni. Ini kedai bunga pula. Ni apa kedai orang dengar? Itu dia. Nampak Malaysia wah. Dengan Tamil Nadu Malaysia wah. Tamil Nadu. Dia daripada India Selatan. India Selatan. Bagaimanakah dia mengelola jual bunga di sini? Video ini direkam untuk membuktikan bahawa warga Malaysia tidak langsung menceburi dalam perniagaan. Diceburi pun PPD, kerajaan tempatan akan memberi saman dan kerjasama memang tidak ada kerjasama. Macam mana mereka boleh? Ni tempat ini kepunyaan kerajaan. Dia ambil oleh tempat ini, dia buat jalan. Okey, ni semua tengok. Ini memang reserve jalan. Ya. Ini reserve jalan. Tengok berapa kesamsingan dia. Dia kata saya daripada Tamil Nadu. Dia macam ni, inilah tunjuk dia. Mereka mencabar. Okey, ini terang-terang membuktikan penjajahan di semua di sini kawasan ini adalah daripada warga asing. Yang kedai bunga, kedai kuih, kedai ni semua from where sih? From where? Dari mana? Tengok dia orang tak fasih bahasa Melayu. Tamil Nadu apa kau? Saya lupa. Dia daripada India Selatan. Dia menaik buat perniagaan jual bunga. Warga Malaysia kalau dia buat perniagaan macam ini, dia kena permit, dia kena lesen. Di PKL begitu leluasa melonggarkan penguatkuasaan dia, dia langsung tak perlu depan kita ni jalan Ipoh. Dari mana? India. India mana? Punjab. Okey, bolehkah orang Punjab buat perniagaan macam ini? Ini soalan. So saya menyeru, menyaran, mendesak kerajaan mengambil tindakan, DPKL mengambil tindakan, immigration mengambil tindakan. Kalau tak cukup bantuan boleh minta rela mempunyai 3 juta anggota di Malaysia. Mereka berkalibar, mereka boleh berturun. Tetapi ini mencabar undang-undang, mencabar kredibiliti, mencabar martabat negara. So dia mencabar kerajaan. Apa gunanya ada PBT? Saya tanya apa gunanya? Kita bayar cukai. Kita bayar cukai tanah, cukai rumah, cukai taksiran. Mereka tidak bayar income tax pun. Tapi akaun mereka ada bertimbunan duit. Lambakan warga asing terlalu ramai. Saya menyuruhlah kepada minta ada beribu NGO dalam Malaysia.
sebagai seorang warga negara Malaysia, tepuk dada, tanya selera, peganglah perlembagaan persekutuan, jagalah hak kita, teruskan adukan kepada immigration dan kerajaan tempatan di kawasan-kawasan tersebut. Dulu yang maha mulia kita junjung, warga Bangla ke warga apapun ini, kepala agung kita dia pegang. Tapi dia tidak tahu berbahasa. Dia duduk sini, dia tidak tahu berbahasa, tapi tahu pandai niaga. Itu yang kita sedih sangat. Macam manakah masa depan negara kita? Dulu yang maha mulia kita junjung, gambar agung setiap rakyat pegang. Tapi mereka pun pegang sama juga, tapi mereka raja. Okey, thank you brother. Makanya kayak Holy Wing, setahu saya tuh izinnya bukan. Ini perbedaan dengan Apakah Indonesia ya. Negara asing boleh mendirikan bar di Indonesia? Kalau orang asing mau buka usaha di Indonesia, itu syaratnya harus bawa uang minimal 10 miliar. Karena waktu bikin PT, namanya PT PMA, modal dasar tuh wajib 10 miliar. Walaupun mereka boleh dikasih setoran awalnya itu minimal 25%. Lalu mereka nih nggak boleh 100% orang asing semua. Mereka tuh harus bergabung sama orang Indonesia. Mereka harus ajak orang Indonesia juga join, dan orang Indonesia tuh harus punya saham minimal. Kalau orang asingnya ini adalah warga negara dari anggota ASEAN, maka saham mereka tuh maksimal 70%. Berarti kan mereka harus ajak orang Indonesia punya saham minimal 30%. Nah, setelah mereka bergabung bikin PT PMA, mereka boleh bikin bar. Tapi lihat lagi tempatnya di mana, sebab bar itu nggak boleh di pinggir jalan. Makanya kayak Holy Wing, setahu saya tuh izinnya bukan izin bar, karena nggak diperbolehkan. Mereka bikin izinnya adalah restoran kalau nggak salah, makan minum. Diperbolehkannya di gedung dan di mall. Kalau di pinggir jalan ya nggak boleh, karena itu akan. Oke teman-teman ya, demikian warga asing di Malaysia ternyata masih menjadi masalah bagi warga masyarakat tempatan. Kenapa demikian? Karena warga asing, baik yang legal, itu sering menyalahgunakan izin tinggal mereka. Dengan mudahnya mereka melakukan aktivitas berniaga. Inilah yang sebenarnya tidak boleh di Malaysia secara undang-undang. Tetapi warga asing ini justru pada kenyataannya lebih mudah untuk bisa membuka niaganya, baik di jalan-jalan ataupun sebagai bos-bos toko. Dan warga asing ini nampaknya juga sering memperdaya para perempuan Malaysia, perempuan tempatan, untuk memudahkan mereka mendapatkan lisin ataupun izin untuk bisa berniaga. Inilah yang terjadi di Malaysia, dan hal ini berbeda sekali di Indonesia. Bagaimana warga asing di Indonesia itu tidak semudah seperti yang ada di Malaysia. Dan ini sangat berbeda sekali di Malaysia, bagaimana warga asing sangat mudah banget untuk bisa berniaga seperti di jalan-jalan, di pinggir-pinggir toko. Oke teman-teman ya, demikian videonya. Bagaimana nih menurut Oke teman-teman ya, demikian videonya. Dan bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.